hadirkan niat ini. Dalam satu hadis, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam hadis itu ke, dua orang yang berkasih sayang semata-mata kerana Allah. Jadi hubungan kita dengan anak kita, hubungan kita dengan isteri kita, hubungan kita dengan kawan kita, kita jadikan pertengahannya itu adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini bertambah ganjaran kita dan bertambah kasih kita. Kemudian ada hadis lagi telah wajib cintaku bagi mereka yang berkasih sayang semata-mata kerana ku telah wajib wajib hakat saling berkorban semata-mata kerana ku jadi kalau kita nak bersedekah ke apa tujuan kita kita masukkan niat saling berkunjung semata-mata kerana ku kalau kita nak pergi ziarah pun kita masukkan niat kemudian hadis Ikatan iman yang paling teguh ialah kau kasih dan benci semata-mata kerana Allah. Ini cerita dia panjang dalam bahagian. Memilih kawan, memilih kawan berasaskan hadis. Seseorang itu akan mengikut perangai kawan. Oleh itu, perhatikan dengan siapa kamu berkawan. Dalam bahasa Arab, dia kata, Al-Fabu'u Sarifun. ataupun pihaknya perangai. Nah, ha, perangai kita kita akan mencuri perangai orang sebelah kita. Ha, kalau kita berkawan dengan seorang yang rajin membaca Quran, Insya Allah lancar Quran. Ha, kalau berkawan dengan orang yang suka main game, Insya Allah pandai main game. Ha, setelah, maknanya bergantung. Sebab tu, kena perhatikan. Memilih pertolongan mengikut keperluan Kalau kita ada keperluan dari segi urusan ke dunia Kita berurusan ya. Syaratnya Kata dalam kitab dia kita kata Kalau kita pilih orang tu mesti seorang yang bijak Kalau orang tu bodoh Tak sebut ya. Bukan dia Bukan dia nak tolong kita Silap-silap dia niat nak tolong Rupanya dia niat nak tolong pada bodoh kan Dia niat nak tolong Rupanya dia menyakiti kita ya. usah ya. So, kita ingat dia sekali dia nak tak dia niat nak tolong. Tapi <laughs> dia semua <kata> itu. dia <laughs> tu. Tak dijawab, kan. Ha. Yang kedua, berakhlak. Yang ketiga, hindari orang yang fasik dan tamak. Nah, kemudian ada lagi lah. Yang lain. Kelebihan dan keburukan uzlah. Nah, uzlah ni maksudnya tadi kita berkawan bercampur dengan orang. Yang ini, kalau uh, ada keburuan, kita mengasihkan diri. Jadi kelebihannya adalah kita boleh menyembuh kepada ibadat, dari maksiat, selamat daripada fitnah, selamat daripada kejahatan manusia, selamat daripada sifat tamak. Ada orang yang orang yang ini, Tetapi yang penting, yang ni, belajar dan mengajar ilmu, yang penting kata Rabi, tafakkah tumah tazal. Maksudnya, belajar dulu. Jangan asing-asing diri Jahil nanti Buat Ibadat pun dalam kejahilan Ibadat tak diterima oleh Allah Maknanya Tafakak Tumak Tasal Sekiranya perlu Kemudian Ada uzlah Tujuan uzlah Semata-mata kerana Allah Bukan yang bergaduh dengan kawan Lepas itu Bukan dia uzlah tu Haa orang lain bekerja kejahatan Kemudian dia disebut itu Seseorang itu tidak mampu beruzlah dengan sebenar-benar Maksudnya dengan kata yang sebenar Melainkan dia telah benar-benar makrifah kepada Allah Sebab apa? Kerana dengan makrifah itu Barulah dia akan merasa mesra Maksudnya akan rasa terhibur dengan Allah SWT nah, Kalau tidak, dulu seorang-seorang main hibur Tak mungkin kau selah kalau main info kuat dalam uzlah Uzlah ni maksudnya antara kita dengan Allah SWT Kemudian musafir Musafir ni saya rasa okay. Kita ada amal makhluk Nabi Mungkar Kepentingan dan kelebihan Amal makhluk Nabi Mungkar ni Dia adalah Tugas para-para Nabi dan Rasul itu diutus Setelah mereka diutus untuk Al-Amru bin Ma'ruf wa Nabi Ini ayat Qur'annya Kemudian tanggungjawab bersama Jadi amal ma'ruf ini adalah tanggungjawab bersama Bukan awak, bukan aku Maksudnya semua kita bertanggungjawab semua muslimin bertanggungjawab untuk amal ma'ruf nahi munkar. Sabda Rasulullah Hendaklah engkau melakukan amal ma'ruf dan nahi muka jika tidak mungkin Allah mengirimkan azab. Kemudian engkau berdoa tetapi tidak dikabulkan. Dalam satu hadis yang lain menyatakan mungkin Allah Taala dengan sebab kita tidak amal ma'ruf dan nahi munkar Allah Taala akan melantik dalam kalangan kita pemimpin yang jahat-jahat yang menyusahkan kita. Ada ada uh, baru menyalahkan uh, pemerintah tapi sebenarnya kalau ikut hadis dia yang salah kalau hadis-hadis tu kata disebabkan kita tidak menjalankan amar makruf nahi mungkar sebab itulah Allah tak ada menanti atau menjadikan pemimpin kita ni macam-macam buat kita kita marah kita salah kita sendiri ingat ada satu kisah saya baca di zaman Abbasiyah masa munggul munggul datang. Dia datang. di mana orang Ali? Ada orang Ali. Dia kata, kenapa uh, ini, orang Islam? Maksudnya dia sebagai bukan Islam boleh mengalahkan orang Islam. Dia kata, uh, dia tak ingat kisah, Tapi dia jawab macam ni Kami ni dia kata kalau kalau seorang pengembala apabila dia punya uh, uh, macam kata dia pengembala kambing bila kambing dia tu tak ikut mana lari sana lari sini dia hantar siapa nak, nak pergi nak kejar balik dia punya dia hantar apa ya, Ha, jadi dia kata kamu ni anjing Anjing yang Allah Ta'ala utuskan Supaya balik kambing ni balik-balik semula <tuh, tuh>, ke pangkal dalam ha, Maksudnya dia faham hati dia tu kan Disebabkan kita lari daripada perintah Allah Ta'ala Jadi Allah Ta'ala utuskan kamu ni jadi anjing-anjing Untuk balikkan kami kepada Mereka Ada Raja Mereka faham Kita marah orang pada Salah kita Okey, tindakan cara untuk amal ma'ruf nahi munkar hendaklah kita mulakan daripada diri kita sendiri dengan kita melakukan yang patut dan kita terapkan pada keluarga kita, mana jiran kita, sekeliling kita, negara lah itu Kemudian pada uh, amar ma'ruf nahi muka di luar ni bagi contoh sekiranya sesuatu kemungkaran itu berlaku kita tak tengok mana tu tapi kita dapat tahu. Dan kita tahu kalau kita pergi kita akan dapat menuka atau mengubah Kita wajib kita pergi walaupun kita ada di rumah wajib kita pergi. Jangan kita biarkan. Ada, nah, ini satu perkara yang penting, eh? tidak boleh mengingkari. Maksudnya, ada zaman sekarang ni disebabkan ramai yang tidak faham kadang-kadang dia tuduh tidak, tuduh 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 dalam perkara yang berkait tentang khilaf Nah, ini satu kesalahan sah. Contoh, Mazhab uh, Syafi'i menuduh mazhab Hanafi salah. Tak boleh sebabnya dia kira kira muatabat kira yang memang diterima oleh ulama. Sama macam kita baca qira'ah. Kan kita baca riwayat Hafs kat sini. Bila pergi ke Morocco, orang Morocco baca dengan eh, salah. Ha, tak boleh. Dan ini pernah berlaku di para sahabat sehingga berlaku hampir berlaku Kafir pun -ma kafir masa perselisihan Jadi ini salah satu adabnya Tidak boleh mengingkari perkara yang hilang Yang tak Satu lagi Perkara maksiat yang dilakukan secara Tersembunyi tak boleh nak korek-korek Pasang di sini Nah, kan, bukan Bukan disuruh oleh Islam Melainkan kalau kita tahu Memang dia sengaja Maksudnya sengaja besar-besarkan ke yang memang dia terang-terangan. Kemudian satu lagi jangan memandang hina kepada pelaku maksiat. Ini pun satu kadang-kadang kita tak buat dosa tu, kita pandang orang yang buat tu hina. Ini banyak dia dalam contoh Rasulullah apabila kita sahabat Ya Rasulullah, kenapa Rasulullah sembahyang jenazah seorang perempuan yang berzina? Kan jadi memandang Rasulullah Kamu tahu tak Sekiranya taubat dia ni Nak diagihkan kepada semua penduduk Madinah ni Nak secaya semua penduduk Madinah ni akan diterima taubat ha, Macam mana tu kan Jadi di situ mulianya Rasulullah mengajar kita Macam mana kita nak pandang Orang tu kita pandang Bukan perangai dia tu Kan eh, Bukan tubuhnya tu kita kena pandang dia itu Kalau dia dah bertawabat kepada Allah SWT Kita harapkan dia ditinggalkan oleh Allah Subhanahu kita belum tahu. Contoh kemungkaran ini yang yang praktikal kita boleh tengok Eh. Contoh meninggalkan rukun semayang tapi satu ayam, main satu ayam. Nah itu wajib kita tegur. Tapi dalam masa Hanafi rukun yang kita bukan yang sama nina tu bukan rukun. So, saya kawan-kawan saya Saya tu kata apa dia ni Jadi ustaz tapi semua yang laju Dia punya dia, tak wajib sama ni Kita tak ada dah ni Tak sah Jadi sebelum kita nak tegur tu Tegur tu mesti dengan ilmu je ke Jangan kita nak tegur contoh Dengan orang yang tak baca fatihah Tak sah fatihah, tak baca bismillah kan Tak sah fatihah Dia pun tak Uh, jadi dalam dari segi adab ni kita ada adab zahir ada adab batin. Ini saya nak bawa panjang. Jadi akhlak Rasulullah secara umumnya Siti Aisyah ringkaskan akhlak Rasulullah itu adalah Quran. Maksudnya macam mana kita baca Quran? Eh, maksudnya dia punya praktikalnya ada Rasulullah. Maksudnya Rasulullah itu adalah Quran